Last time I said, Asia. Apa mau buat kerajaan dia? Dia tengok tempat kosong. Kan? Nombor satu murah. Kenapa dia murah? Nombor satu dia dah pergi ke lapangan terbang, dia tak pakai aerobik. Orang kena naik turun, naik tangga, turun bas. Dia punya nak beli tiket, semua banyak online. Tak ada orang tengah. Tiket dia tak payah dicetak. Hanya print out di komputer print out. Ada nombor dia. Tukar, saya ketahui. Apa lagi? Dia bagi harga minimal untuk duduk dia. Kalau tak boleh juga, bayar lagi. Kalau nak makan, bayar lagi. Cuma satu dia tak bayar. Kalau nak minta lagi, tak bayar. Saya ingat kenapa sekali. Sebab dalam pengalaman saya cuba satu lagi, saya kata, sorry, tahu pengalaman. Saya cuba Air Asia. Tapi saya tak tahu, saya komen banyak sangat. Saya nak kita nak give that example. So ini business model, kita panggil model perniagaan. Faham tak? The model perniagaan. Adalah juga. So, you see, saya tangan kanan, tangan kiri. Anyway, never mind, no choice. Okay. Ha? Cakap sendiri boleh, tapi tak shock sikit tu kan. Dia nak buat benda ni kena shock macam karaoke tu kan. Halo, tak boleh kan. Never mind, so no choice. No choice, saya tak sini, kita minta izin minum sikit ya.